الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا العلم والتقوى، اللهم ارزقنا العلم والتقوى، اللهم ارزقنا العلم والتقوى. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan taufik Allah, dengan ketentuan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi diberikan kebaikan dan diberikan kekuatan untuk berbuat amal saleh. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita sehingga akhir hayat kita untuk menjadi hamba yang saleh, sehinggalah saat kita memejamkan mata kita menemui Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam surah Al-Maidah ayat 105, Allah Subhanahu wa taala berfirman: wahai orang yang beriman, jagalah dirimu. Lalu Allah menyatakan kepada kita pada ayat yang seterusnya: la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Tiadalah orang yang sesat itu mampu memudaratkan kamu, kata Allah, apabila kamu telah beroleh hidayah. Dan Allah memerintahkan kepada kita supaya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, dalam ayat ini kita ambil satu iktibar dan kita ikutlah panduan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila Rasulullah membaca ayat ini, lalu seorang sahabat bertanya kepada Sayyidina Rasul, ya Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apakah yang dimaksud di sebalik ayat yang engkau katakan, wahai orang yang beriman, jagalah dirimu? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam satu hadis yang panjang, alaikum anfusakum, itu jagalah dirimu. Ayat ini lalu Rasulullah menerangkan kepada seorang sahabat dalam satu hadis yang panjang. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, balik tamiru bil ma'ruf wa tanahaw 'anil munkar.
Rasulullah memerintahkan, teruskanlah olehmu untuk selalu menyeru kepada yang ma'ruf dan mencegahkan kemungkaran. Alaikum anfusakum, yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Maidah ayat 105 itu. Dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan satu hadis yang diriwayatkan daripada Tirmizi, Abu Daud, Ibn Majah dan Al-Hakim. Maka Rasulullah kata, teruskanlah, kata Rasulullah, balik tamiru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkar. Serulah ummah ini, bimbinglah ummah ini, cegahlah kemungkaran kepada seluruh ummah ini. Cegahlah dan serulah ummah kepada kebaikan. Allah perintahkan kepada kita, ku anfusakum wa ahlikum nara. Peliharalah diri kamu dan ahli kamu daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita akan kerja ini agar kita tidak bosan untuk menjadi hamba Allah yang baik, untuk meneruskan apa yang telah ditinggalkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga pada hadis yang seterusnya Rasulullah menyatakan kepada kita, hatta idza ra'aita suhan muta'an. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Teruslah melakukan amal ma'ruf nahi munkar, kata Rasulullah, sehinggalah kamu akan melihat sifat kedekut dan sifat bakhil yang ditaati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita supaya kita melaksanakan amal ma'ruf nahi munkar, sehinggalah sampai satu saat, kata Rasulullah, yang mana manusia ini akan hubbud dunia, manusia ini akan sayang kepada dunia, manusia ini akan terus peluk dunia, sehingga Allah pesan kepada kita, lan tanalul birra hatta tunfiquna mimma tuhibbun. Tidak akan sekali-kali kita beroleh kemanisan kebaikan itu, kata Allah, sehinggalah sanggup kita ini menginfakkan harta kita, menginfakkan akan perkara yang kita cintai. Kita boleh melepaskan, kita boleh menafkahkan akan apa yang kita cintai untuk Allah dan Rasul. Bulan ini kita sering mendengar tentang masalah adhiyah, tentang peristiwa korban. Bagaimana Allah menguji Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim tidak ada zuriat, tetapi perkara yang paling dicintainya adalah anaknya, iaitu Nabi Allah Ismail alaihissalam. Ketika Nabi Allah Ibrahim alaihissalam berkata kepada anaknya, inni athbahuka fanzur maza tara. Aku bermimpi, kata Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, untuk menyembelih akan engkau, ya Ismail. Fanzur maza tara. Apa pandangan engkau, wahai Ismail? Apa kata Nabi Allah Ismail alaihissalam? If'al ma tu'mar. Perbuatlah apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, saat untuk kita menjadi hamba Allah yang saleh, saat untuk kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, kita akan diuji oleh Allah dengan perkara paling yang kita cintai dalam hati kita. Sebab itu Rasulullah memerintahkan kepada kita, teruslah kita melakukan amal ma'ruf nahi munkar. Teruslah kita melakukan perkara kebaikan, menyeru ke arah kebaikan dan mencegah perkara kemungkaran. Khususnya diri kita, tuan-tuan. Diri kita yang masih memberontak untuk balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Diri kita yang masih memberontak untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala. Diri kita yang masih memberontak untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu, tuan-tuan, apa yang kita buat, apa yang kita sayang, apa yang kita cintai dalam hati kita. Dan kita faham bahawa untuk kembali kepada Allah,
dan untuk mendapat syurga Allah, maka kita kena ikut jalan yang telah disiapkan oleh Allah dan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita, persiapkan diri kita dengan kebaikan, bersiap sedia. Sebab itu orang yang berakal ini, tuan-tuan, orang yang bijak ini, orang yang berakal, orang yang bijak, bukan orang yang banyak ilmunya. Orang yang bijak ini bukan orang yang banyak syahadahnya, tetapi mereka yang kata Nabi, mandana nafsahu, mereka lawan diri mereka. Mereka lawan diri mereka, lawan nafsu amarah mereka, agar mereka besok senang di yaumul akhirah, agar mereka besok boleh beristirahat di yaumul akhirah, agar mereka ini boleh menikmati akan segala nikmat yang Allah telah sediakan di jannah Allah. Ini yang disebut oleh Nabi. Sebab itu orang yang bijak bukan ilmunya bergedung-gedung, tetapi orang yang telah melawan hawa nafsunya dan berjaya meletakkan dirinya seperti mana yang Allah perintahkan dalam Al-Quran, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tuan-tuan, saat qalbun kita adalah qalbun yang sejahtera, diri kita dalam keadaan yang tenang kepada Allah Subhanahu wa taala, kita sentiasa menginginkan kasih sayang Allah, kita sentiasa menginginkan akan kenikmatan akhirat itu sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, teruslah, kata Rasulullah, melakukan amal ma'ruf nahi munkar, khususnya untuk diri kita, tuan-tuan. Maka selepas itu, maka kita lakukan amal ma'ruf nahi munkar ini seperti mana yang diperintahkan oleh Allah untuk ahli keluarga kita dan seterusnya kepada masyarakat. Kenapa, tuan-tuan? Kita kena buat amal ma'ruf nahi munkar untuk diri kita dahulu, supaya kita ini tidak diheret oleh Allah ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala kerana perkataan yang tidak kita amalkan. Akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah suruh kita dan perintahkan kepada kita, buatlah amal ma'ruf nahi munkar, kata Rasulullah, sehinggalah kamu akan melihat sifat kedekut yang ditaati, kata Rasulullah. Kemudian apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sampai kamu akan melihat satu zaman wahawan muttaba'an, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu zaman yang manusia akan mengikut kehendak nafsunya. Zaman manusia akan mengikut dan akur serta menjadi hamba nafsunya sendiri. Tuan-tuan, semua orang percaya yang kita akan mati dan balik bertemu Allah. Tetapi kita masih ditipu dengan nafsu kita sendiri. Kita masih ditipu dengan layanan nafsu amarah kita sendiri. Kita masih bermalas-malasan kerana kita ditipu oleh nafsu kita sendiri. Kita masih leka dengan keadaan kehidupan ini disebabkan kita sentiasa ditipu oleh nafsu kita sendiri. Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, teruslah kita menjadi orang yang baik, iaitu melakukan amal ma'ruf nahi munkar, sehinggalah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan jumpa satu zaman yang Nabi kata, wad dunya mu'saratan wa ijab kulli dhira'in bi ra'yihi fa'alayka, yakni bi nafsika. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka kamu akan jumpa satu zaman, kata Nabi, kehidupan dunia diutamakan. Tuan-tuan, jika kita berada dalam kelompok ini, kita lebih mengutamakan kehidupan dunia daripada akhirat, maka kita adalah insan yang malang. Jika masih kita gagal, tuan-tuan, berada dalam kelompok yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kelompok orang yang berjaya sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala,
maka kita akan gagal besok di yaumul akhirah. Tuan-tuan, zaman yang Nabi sebut ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini, telah kita lihat satu persatu. Zaman itu yang Nabi sebut, kata Nabi, Nabi perintahkan agar kita istiqamah dalam amal ma'ruf nahi munkar, sehingga kan saat itu, kata Nabi, engkau akan melihat dan akan menemui akan perkara ini. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang seterusnya? Seseorang akan merasa terpesona dengan pandangan masing-masing. Maka ketika itu, kata Nabi, apa perlu yang kita buat tatkala kita melalui zaman ini? Waktu itu, tuan-tuan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, manusia akan terpesona dengan pendapat sendiri. Pendapat aku saja yang betul. Pendapat aku saja yang perlu diikuti. Aku saja yang betul dan orang lain salah. Tuan-tuan, zaman ini zaman orang suka menyalahkan orang lain. Zaman ini zaman orang mula untuk mencari aib orang lain. Kesilapan orang lain mula digali, walaupun sekecil-kecil kesilapan. Tuan-tuan, ini bukan sifat hamba Allah. Ini bukan sifat hamba Allah. Ini bukan sifat hamba yang berjaya di yaumul akhirah. Sifat hamba Allah, ia sentiasa mencari kesalahan dirinya sendiri. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan bertanyalah dengan diri tuan-tuan. Bilakah hari yang terakhir kita memandang kesalahan kita? Aku salah, aku salah, aku salah, aku salah dan aku salah. Jika kita tidak sampai kepada tempat tersebut, bermakna kita orang yang gagal. Ilmu yang ada pada kita, kita menjadi orang yang gagal. Ilmu yang kita tuntut selama belasan tahun ini, tidak boleh dapat melihat aib kita sendiri. Kita adalah orang yang gagal. Ini yang disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitabnya. Semakin kita berilmu, semakin kita melihat akan aib diri kita sendiri. Bukan semakin kita berilmu, semakin kita melihat kesalahan orang lain. Orang ni salah, orang ni salah, orang ni salah dan orang ni salah. Tuan-tuan, akan sampai satu saat, iaitu saat kita akan berasa bersalah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Iaitu saat besok di padang mahsyar. Belajarlah untuk melihat kesalahan diri sendiri. Belajarlah untuk melihat kekurangan diri sendiri. Belajarlah dan terus belajarlah. Agar ilmu kita menjadi manfaat atas diri kita. Amalan yang ada pada kita, salat, bangun malam kita, Al-Quran kita. Agar ia menjadi pendinding daripada kita diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam neraka Jahannam. Tuan-tuan, jika dengan ilmu dan amalan kita ini, kita tidak boleh menjadi orang yang lebih baik, bermakna kita gagal, tuan-tuan. Gagal dan terus gagal. Gagal dan terus gagal. Gagal dan terus gagal. Jika kita gagal, tuan-tuan, apakah kita berjaya di yaumul akhirah? Jika dalam dunia ini lagi kita telah gagal untuk menjadi hamba yang baik, untuk membuang segala perkara yang tak patut ada pada seorang mukmin dan seorang Muslim, apakah kita berjaya di akhirat? Tuan-tuan, saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan perkara ini kepada kita, sehinggalah kalian jumpa zaman ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apa perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, kamu perlu bergaul hanya dengan orang yang searah denganmu sahaja, dan jauhilah orang-orang yang kebanyakan. Apa kata Nabi? Cari orang saleh. Carilah sahabat yang dapat pimpin kita untuk jadi hamba Allah. Beradalah kita dalam kelompok ataupun bi'ah yang salihah, dalam keadaan suasana yang baik.
yang dapat menjadikan kita ini sebagai orang saleh. Tuan-tuan, berkawanlah dengan kawan yang saat kita melihat wajahnya, kita mengingati Allah. Berkawanlah dengan kawan yang saat kita duduk dengannya, kita terasa ingin untuk hampir kepada Allah. Bukan kawan kita yang dari muda sehingga sekarang, yang masih ajak kita menceritakan aib orang. Tuan-tuan, kalau umur kita hampir 60 tahun, tapi kita gagal untuk meninggalkan mendengar aib orang lain, apakah kita berjaya masuk syurga? Apakah sembahyang kita ini telah berjaya membentuk diri kita menjadi orang yang baik? Apakah puasa kita, korban kita yang kita buat setiap tahun, tuan-tuan, berjaya mendidik kita menjadi orang yang saleh, berjaya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumul akhirah? Jika kita gagal, bermakna amalan yang kita buat selama ini seolah-olah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Percayalah, akhirat itu benar, kubur itu benar, Al-Quran itu benar, dan apa yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu benar. Maka tidak ada satu pun pendustaan di dalamnya. Tuan-tuan, saya selalu berkata dengan diri saya sendiri, jika mana peringatan Allah tak boleh melembutkan hati kita, hadis Nabi tak boleh melembutkan hati kita, bermakna kita adalah orang yang cilaka pada sisi Allah. Jika Al-Quran ini tidak boleh melembutkan hati kita, bermakna kita orang yang cilaka pada sisi Allah. Jika hadis Nabi tidak boleh melembutkan hati kita ini, bermakna kita orang yang dalam kebinasaan di yaumul akhirah. Sebab itu kata Nabi, maka sesungguhnya setelah zamanmu, kata Nabi, akan datang satu zaman yang penuh dengan ujian. Orang-orang yang berpegang teguh dengan agama, seperti mereka menggenggam bara api, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat itu orang yang terus berusaha berpegang dengan agamanya akan beroleh pahala umpama 50 orang yang turut melakukan amal yang sama, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Sayyidina Rasulullah berpesan kepada kita 1400 tahun yang dulu. Selepas zaman kamu, selepas zaman sahabat, akan berlakunya zaman ini. Zaman untuk kita berpegang dan beramal dengan agama. Nabi kata sakit, Nabi kata. Nabi tak sebut sakit dalam hadis ni, tuan-tuan. Tapi Nabi ibaratkan seumpama kita menggenggam bara api, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, genggam bara api ni sakit. Nak tinggalkan kawan-kawan yang daripada kecil bersama dengan kita agar kita tidak melakukan kemaksiatan, sakit, tuan-tuan. Nak berada dalam keadaan tempat yang saleh, sakit, tuan-tuan. Sebab itu Nabi pesan kepada kita, jalan kepada jannah Allah ini dipenuhi dengan kebencian, dan jalan ke neraka Allah dihiasi dengan perkara-perkara keinginan nafsu, bersepakat dengan nafsu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pesan kepada kita pada satu hadis riwayat Bukhari, apabila sampai saat itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innakum satalqawna ba'di atharatan fasbiru hatta talqawni 'ala al-haud. Sesungguhnya kamu akan menyaksikan, kata Nabi pada zaman itu, sikap pentingkan diri selepasku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kata, sabarlah.
Sabarlah, kata Nabi, hatta talqauni 'alal hud, sampai engkau jumpa aku dekat telaga Hud, kata Nabi. Tuan-tuan, zaman ni orang dah tak kira dah siapa orang lain. Zaman ni fitnah berluas-luasa, tuan-tuan. Zaman ni, zaman dah tak kisah siapa pun. Maka zaman yang penuh dengan fitnah, zaman yang penuh dengan kesukaran. Saat kita nak buat baik, tuan-tuan, kita tidak disokong. Tetapi saat kita nak buat jahat, ramai orang yang menyokong kita, tuan-tuan. Saat kita nak jadi orang saleh, kita rasa penat zaman ini. Saat kita nak jadi orang baik, kita rasa susah sangat pada zaman ini. Saat kita nak jadi hamba Allah, kita rasa penat sangat pada zaman ini. Jatuh kita, dan tak siapa memberikan semangat untuk kita untuk bangun, tuan-tuan. Seolah-olah kita sendiri pada saat ini. Kita terus sendiri dan terus sendiri, tuan-tuan. Tak siapa nak sokong kita untuk kita berbuat kebaikan demi kebaikan, untuk kita menjadi ahli syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mendapat cemuhan demi cemuhan, hinaan demi hinaan daripada orang sekeliling kita. Tuan-tuan, jika itulah yang berlaku ke atas kita, maka kekuatan kita adalah syurga Allah. Tuan-tuan, jika itulah yang berlaku dalam kehidupan kita, ingatlah, kekuatan kita adalah jannah Allah. Kekuatan kita, sumber motivasi kita adalah syurga Allah. Kekuatan kita untuk beramal dengan agama Allah adalah syurga Allah. Saat zaman ini, orang mula meninggalkan agama sedikit demi sedikit. Kita istiqamahlah dengan agama Allah. Saat zaman ini, orang meninggalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedikit demi sedikit. Kita istiqamahlah. Tuan-tuan, saya selalu katakan pada diri saya, sunnah itu bukan sekadar sunnah pakaian, tetapi sunnah itu, akhlak Nabi juga adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka marilah sama-sama kita mencontohi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buangkanlah sifat permusuhan di antara kita. Buangkanlah sifat berdendam di antara kita. Buanglah sifat pemarah yang ada di antara kita. Kerana ini perintah daripada Allah dalam surah Al-Imran. Allah suruh kita buang perangai-perangai ini. Jadilah kita orang baik. Jadilah kita umat Muhammad yang baik. Seperti mana yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Rasulullah pujuk kita dengan hadis riwayat daripada Bukhari ini. Maka Rasulullah kata, istiqamahlah sehingga engkau akan jumpa aku di telaga Hud, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, zaman inilah yang Nabi jelaskan kepada kita sehingga kan kita kena jadi orang kuat, tuan-tuan. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? La ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal amin halal am min haram. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Akan datang satu zaman, Nabi kata, ke atas manusia mereka sudah tidak peduli dari mana datang hartanya, apakah daripada sumber yang halal atau sumber yang haram. Hadis riwayat daripada Bukhari, tuan-tuan. Tuan-tuan, bulan ini bulan Korban, dan tak lama lagi
hujung bulan ni kita akan melakukan adhiyah tuan-tuan. Saya pesan sekali lagi di dalam masjid ini, jika daging korban yang diagihkan itu bukan hak kita, tinggalkanlah. Janganlah kita memakan daging korban yang haram. Jika daging korban yang diagihkan itu bukan hak kita, bukan untuk kita, belajarlah tuan-tuan untuk tinggalkan daging itu. Jangan kita ambil milik yang bukan milik kita, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau kita gagal dengan sebungkus daging ini, apakah kita gagal, kita boleh berjaya pada perkara yang lain? Dalam dunia lagi kita gagal, tuan-tuan, untuk pertahankan iman kita. Kita telah gagal untuk mempertahankan Islam kita dengan sekampit daging, dengan sebungkus daging yang bukan hak kita. Ia adalah milik orang lain. Sepatutnya kita hanya dapat sebungkus, tetapi kita bawa balik 2-3 bungkus dan 2-3 kampit atau 2-3 jabir, tuan-tuan, akan daging-daging yang segar. Dan kita bangga, tuan-tuan, yang mana daging itu bukan milik kita, tetapi kita berikan kepada isteri kita untuk dijamah bersama-sama. Kita berikan kepada anak dan cucu kita untuk dimakan bersama-sama. Seolah-olah kita ketawa dengan perkara yang haram. Seolah-olah kita gembira dengan perkara yang haram. Seolah-olah kita suka dengan perkara yang haram. Tuan-tuan, kalau kita gagal, maka kita akan gagal di yaumul akhirah. Tuan-tuan, saat zaman ini terlalu uzur, dan kita juga sedang uzur, tuan-tuan. Saya telah hampir kepada titik pengakhiran untuk bertemu dengan Allah. Tuan-tuan, kalau saat titik pertemuan kita bertemu dengan Allah ini telah hampir, tapi kita tidak boleh berubah, berjayakah kita, tuan-tuan? Ilmu yang kita belajar bertahun-tahun ini, apakah memberi faedah atas kita? Amalan yang kita buat bertahun-tahun ini, apakah memberi faedah kepada kita? Tuan-tuan, saya seru diri saya dan seluruh saudara saya yang berada di dalam masjid ini. Mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, agar saya dan tuan-tuan tidak gagal di dalam dunia ini, supaya kita berjaya di yaumul akhirah, agar kita dapat melepaskan akan segala kehendak nafsu kita, agar kita besok kita mendapat anugerah demi anugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di yaumul akhirah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk menjadi insan yang baik, tuan-tuan, untuk menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang baik, dalam keadaan kita ini berada pada satu zaman pada penghujungnya, saya ajak diri saya dan tuan-tuan semua, maka jagalah apa yang disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka lihatlah hati kita, agar hati kita ini sentiasa taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya teringat satu kalam di dalam kitab Adab Sulukul Murid, bukan, tuan-tuan, minta maaf, dalam kitab Ayyuhal Walad. Kalau kita nak jadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, 4 perkara ini mesti ada dalam diri kita. Apa kata musannif? Yang pertama, akidah yang tahqiq. Iman yang benar-benar tidak ragu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, apa yang Nabi sebut dan apa yang Allah sebut
Tidak ada satu pun yang tidak benar, tuan-tuan. Neraka yang Allah sebut benar. Syurga yang Allah sebut benar. Perintah yang Allah sebut benar. Tak ada satu pun yang dusta daripada Allah. Daripada lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, tuan-tuan, apa kata musannif? Iaitu ilmu yang manfaat dan amal yang saleh. Maka ilmu yang ada pada kita, biar ia menjadi manfaat. Ilmu ni, tuan-tuan, kata ulama, dia boleh jadi sia-sia apabila ilmu ini kita tidak amalkan. Itu yang pertama. Apabila ilmu ini tidak boleh menjadi alat untuk kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, patutnya kita semakin lama belajar, kita menjadi semakin orang baik. Semakin kita belajar, semakin kita jadi orang baik. Semakin kita belajar, semakin kita dekat dengan Allah. Semakin kita belajar, semakin kita dapat ingat kepada Allah. Ini sebenarnya ilmu yang tidak disia-siakan. Kerana ilmu ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu nurun. Ilmu itu cahaya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, apa kata Sayyidina Rasul, apa kata musannif dalam kitab Ayyuhal Walad? Iaitu keikhlasan. Ketika ditanya kepada seorang ulama, apa itu ikhlas? Maka ia menjawab, ikhlas itu melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Inilah ikhlas, katanya. Iaitu orang yang ikhlas dalam agama. Orang yang mengikut perintah Allah tanpa ragu-ragu, kata ulama. Sebab itu, tuan-tuan, dalam hidup ini, kalau kita masih ada ragu dengan Allah, lalu kita kata, saya tak ragu, Ustaz. Kita ragu dengan perintah Allah. Sebab itu Allah nyatakan pada ayat yang awal dalam Al-Quran. Alif Lam Mim, Dzalikal Kitab, La Raiba Fih, Hudan lil Muttaqin. Tuan-tuan, Allah bagi tahu kita apa yang ada dalam Quran tidak ada keraguan. Tuan-tuan, yang ada dalam Quran ini cukup sempurna untuk kita. Siapa yang mengambil Al-Quran ini, tuan-tuan, yang mengambil sebagai petunjuk Al-Quran dalam hidupnya, kata Allah, hudan lil muttaqin. Orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya pernah jelaskan kepada tuan-tuan apa itu takwa. Orang yang bertakwa, kata ulama, ada pada kalimat takwa itu ta, iaitu orang yang mengekalkan taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang mengekalkan taubat sentiasa balik kepada Allah. Mereka sentiasa rasa bersalah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Qaf, kata ulama, pada kalimat takwa, iaitu qanaah. Mereka yang redha atas setiap anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka sentiasa redha dengan segala kurniaan daripada Allah. Wow. Apa kata ulama pada kalimat takwa? Iaitu wara'. Mereka sentiasa berhati-hati, tuan-tuan. Wara' ni, tuan-tuan, bukan jalannya tunduk. Tak. Wara' ini hati yang sentiasa berhati-hati. Takut apa yang kita buat ni Allah marah. Takut apa yang kita lakukan ini dalam kebencian Allah. Kalau aku buat ni Allah marah tak? Kalau aku buat ini Nabi suka tak? Kalau aku buat ini Allah suka tak? Kalau aku buat ini aku disayangi oleh Allah atau tidak? Kalau aku buat ini aku gagal atau aku berjaya sebagai hamba Allah? Ini yang sentiasa difikirkan oleh orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Dan ya ilat itu disebutkan oleh ulama, iaitu yakin. Yakin dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang yakin dengan Allah sahaja yang dapat mengikut akan segala perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, keyakinan ini susah. Kepercayaan ini susah. Kita perlu mujahadah, tuan-tuan. Kerana yang meragukan kita adalah makhluk yang sentiasa mencemburui kita untuk masuk syurga Allah. Siapa, tuan-tuan? Syaitan. Syaitan ini selalu ragukan kita. Syaitan ini selalu mempalingkan kita daripada jalan Allah. Walaupun tiap-tiap kali dalam salat kita minta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi syaitan tidak pernah puas hati dengan kita. Benar kata Allah, inna syaitana lakum aduwwum mubin fattakhidhuhu aduwwa. Allah minta kita, Allah bagi tahu kita, dan Allah nyatakan kepada kita, musuh kamu adalah syaitan, kata Allah. Tuan-tuan, musuh kita bukan kawan kita. Musuh kita bukan adik-beradik kita. Musuh kita bukan anak-anak kita. Musuh kita bukan jamaah salat kita. Tapi musuh kita adalah syaitan. Dialah yang membisikkan kepada hati kita, kamu dendamlah dengan adik-beradik kamu. Kamu bermusuhlah dengan saudara kamu. Maka ini kejayaan syaitan. Yang syaitan telah berjaya dalam hidup kita. Syaitan, tuan-tuan, tak pernah rehat. Dia tak pernah rehat untuk singkirkan kita menjadi ahli syurga. Kita yang banyak rehat, tuan-tuan. Kita yang banyak tidak berhati-hati. Kita yang leka dan kita yang lalai. Sehingga kita tak mampu jadi hamba Allah yang berjaya dalam dunia ini. Mana mungkin kita akan berjaya di akhirat. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, Allah Subhanahu wa ta'ala terlalu sayang kepada kita. Sehingga kan ia memberikan panduan demi panduan kepada kita untuk masuk jannah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi persoalannya yang selalu kita kena fikir dalam hati kita, kenapa aku tak boleh ikut Allah? Kenapa aku tak mau ikut Allah? Kenapa aku tak rela mengikut perintah Allah? Orang kata, Ustaz, saya dah ikut perintah Allah. Saya dah semayang, saya dah puasa, saya dah zakat, saya dah haji. Tuan-tuan, apakah itu aja perintah Allah? Apakah meninggalkan bakhil ini bukan perintah Allah? Apakah meninggalkan sombong ini bukan perintah Allah? Apakah meninggalkan riak dan sum'ah itu bukan perintah Allah? Apakah meninggalkan cinta kepada kemegahan, cinta kepada pangkat dan kuasa itu bukan perintah Allah? Apakah meninggalkan dendam itu bukan perintah Allah? Apakah berkata yang tidak baik itu bukan perintah Allah? Meninggalkan perkataan yang tidak baik bukan perintah Allah? Apakah disuruh meninggalkan maki memaki itu bukan perintah Allah? Apakah menyuruh meninggalkan melihat akan keburukan orang lain bukan perintah Allah? Tuan-tuan, bukan sekadar semayang saja perintah Allah. Hari ini saya ingin berkata untuk diri saya, jangan katakan dalam perkara-perkara yang saya sebutkan tadi kita gagal, tuan-tuan. Kita gagal pimpin isteri dan anak-anak perempuan kita, tuan-tuan, untuk datang ke majlis ilmu. Kita gagal jadi seorang suami yang boleh pimpin isteri dan anak-anak kita kepada majlis ilmu.
Kita tinggalkan mereka di rumah, tuan-tuan. Kita tinggalkan anak-anak perempuan kita di rumah, tuan-tuan. Dengan gadget-gadget mereka. Kita tak bawa isteri kita. Kita tak pimpin pun isteri kita. Kita tak pegang pun tangan isteri kita untuk menuju ke hadrah Allah. Tuan-tuan, kita pentingkan diri kita sendiri. Lain, tuan-tuan. Kalau balik ini, kita ajar isteri dan anak-anak perempuan kita. Kalau balik ini, kita ajar keluarga kita dengan ilmu yang fardu ain, sehingga kan besok kita tidak didakwa oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang suami yang lalai kepada Allah, agar kita tidak didakwa oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang suami yang meninggalkan isteri dan anak-anaknya daripada ilmu fardu ain yang wajib ke atas mereka, yang mana kita adalah ketua mereka. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Tuan-tuan, kalaulah mereka berbuat kesilapan dan kita tidak mampu menegur mereka, Nabi memberikan satu perkataan kepada kita, ad-dayus la yadkhul jannah. Jika isteri kita masih tidak menutup aurat, mengikut kehendak Allah, dan kita tidak mampu untuk berkata apa-apa, kita adalah suami yang dayus, tuan-tuan. Kalau anak perempuan kita masih tidak boleh mengikut agama Allah, kita adalah ayah yang dayus, tuan-tuan. Maka dayus ini disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dayus la yadkhulul jannah. Ayah yang dayus, suami yang dayus, dia tidak akan berhak mencium bau syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan untuk kali ini. Sebenarnya kita kena bergerak terus, tuan-tuan, kepada Allah. Kita dah tak boleh buang masa lagi, kerana umur kita sudah tidak banyak. Dan zaman yang kita duduk ini sudah terlalu akhir. Jika kita tidak bersungguh-sungguh untuk kita merebut rahmat dan masuk syurga Allah, maka kita tidak ada kesempatan lain. Sebab kesempatan kedua tidak ada pada kita, tuan-tuan. Begitulah keadaannya apabila mata hati kita ini, tuan-tuan, telah diberikan hidayah oleh Allah. Maka saat itu, tuan-tuan, janganlah tutup mata hati kita ini dengan segala keindahan dunia yang bakal kita akan tinggalkan, dengan ajakan nafsu yang tidak memberi faedah, dengan bisikan syaitan yang selalu menyesatkan kita. Tuan-tuan, saya rasa cukuplah untuk kita bersama pada malam ini, agar kita mendapat manfaat dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Akhir kalam, tuan-tuan tolong doakan saya agar saya dapat husnul khatimah, dan saya doakan tuan-tuan agar tuan-tuan juga dikurniakan husnul khatimah. Ini dia satu peluang kita, tuan-tuan. Orang yang malas macam kita, orang yang degil macam kita ni, tuan-tuan, orang yang sombong macam kita ni, tuan-tuan, yang sombong dengan perkara yang Allah pinjamkan untuk kita. Allah cuma pinjam aja, tuan-tuan, untuk kita ni tadi. Saya boleh berada depan tuan-tuan, cuma pinjaman daripada Allah. Saya boleh bercakap pada malam ini hanya pinjaman daripada Allah. Tuan-tuan, harta yang ada pada kita Allah hanya bagi pinjam. Sihat yang ada pada kita Allah hanya bagi pinjam. Apa yang ada pada kita Allah hanya bagi pinjam. Satu hari Allah akan ambil, tuan-tuan. Umur yang Allah bagi kepada kita cuma pinjaman. Satu hari Allah akan ambil, tuan-tuan. Maka jangan sampai saat ketika Allah ambil kita tak ada apa-apa. Maka harap satu perkara daripada Allah, iaitu husnul khatimah. Tuan-tuan, pesanan saya, biasakan diri kita
basahkan bibir kita menyebut nama Allah sentiasa. Umur kita dah tua, masa kita dah tak banyak. Cukuplah mulut kita nak cerita hal orang lain. Cukuplah mulut kita sembang hal dunia. Cukuplah mulut kita sembang hal orang lain. Tetapi gunakan masa yang ada, mulut kita banyak sebut nama Allah. Mulut kita banyak memuji Allah. Mulut kita banyak mengulang-ulang tahlil. Agar besok, saat kita balik bertemu Allah, kita dapat mengucap La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dikasihi Allah, saya mohon doa untuk madrasah kita yang di Kampung Gemuruh, iaitu pusat dakwah Darul Atiq. Sebenarnya saya malu untuk katakan perkara ini kepada tuan-tuan. Tapi bagi meneruskan juga seluruh pembinaan pusat dakwah Darul Atiq yang di Kampung Gemuruh, untuk pengetahuan tuan-tuan, surau yang kita wawarkan hampir siap, alhamdulillah. Sekarang insya-Allah dalam proses untuk kita membina asrama, bangunan yang seterusnya. Dan tuan-tuan tolong doa agar Allah memberikan kemudahan untuk kita dapat meneruskan pembinaan sehinggalah menjadi amal jariah kepada seluruh umat Islam. Tuan-tuan yang dikasihi Allah, surau yang kita bina dahulunya hampir 90% lah tuan-tuan. Itu hasil daripada doa tuan-tuan. Doa daripada semua orang. Doa tuan-tuan yang pernah mendoakan kami. Sebenarnya satu perkara yang ajaib, pembinaan Darul Atiq Pusat Dakwah Kampung Gemuruh ini adalah satu perkara yang ajaib dalam hidup saya tuan-tuan. Kenapa saya katakan ajaib? Tuan-tuan pun kenal saya. Saya bukan sering buat kutipan di masjid-masjid. Tetapi pembinaan itu alhamdulillah, dari mana arahnya, dana-dana yang diperolehi oleh sahabat-sahabat di Kuala Terengganu yang membantu kami, membantu pusat dakwah Darul Atiq di Kampung Gemuruh. Alhamdulillah, pembinaannya terus berjalan tuan-tuan. Semaklumnya yang diberitahu kepada saya, surau itu dananya hampir kepada 1 juta lebih. Alhamdulillah tuan-tuan, dia terus proses hingga hampir siap sekarang tuan-tuan. Sebenarnya adalah satu perkara yang ajaib. Saya bukan orang kaya. Saya selalu cakap dengan tuan-tuan, saya bukan orang ada duit. Saya bukan orang kaya dan ada harta tuan-tuan. Tapi Allah bantu dan terus bantu. Inilah doa daripada tuan-tuan. Tuan-tuan terus doakan kami. Dan terus doa agar surau ini siap 100% tuan-tuan. Dan insya-Allah dalam masa terdekat ini kami akan terus membina asrama. InsyaAllah dalam masa terdekat tapak asrama itu akan dibuat. Tuan-tuan tolong doa. Dan terus doa tuan-tuan, agar apa yang kita buat ini menjadi jariah. Tuan-tuan, ini yang saya selalu ulang kepada tuan-tuan. Saya buat ini bukan untuk saya, tetapi saya buat ini untuk orang yang kita nak tinggalkan. Untuk umat yang kita nak tinggalkan. Kita dah tua dah tuan-tuan. Saya dah tua dan tuan-tuan dah tua. Besok, jika surau ini ada orang yang salat, tidak berhenti-henti. Ada orang yang berzikir di dalamnya. Ada orang yang baca Quran di dalamnya. Maka amalan ini akan terus mengalir kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya jemputlah tuan-tuan, ziarahlah Darul Atiq Dakwah Center di Kampung Gemuruh itu. Tuan-tuan tengoklah. Tuan-tuan tanyalah khabar akan orang yang ada di sana. Siapa yang menguruskannya. Tanyalah khabar. Tanyalah khabar dan berdoalah di bumi itu, di madrasah itu, agar Allah memberikan bantuan, agar Allah memudahkan segala urusannya. Mudah-mudahan tuan-tuan,
dengan doa tuan-tuan, mudah-mudahan menjadi syafaat atas kami, iaitu syafaat muslimin, agar kami diberikan rahmah dan keredaan serta kemudahan urusan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu Ya Qayyum, kami mohon rahmat-Mu ya Allah. Kami mohon keredaan-Mu ya Allah. Kami mohon kasih sayang-Mu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tolonglah pimpin hati kami, perkataan kami dan seluruh amalan kami kepada jalan-Mu yang lurus ya Allah. Kami berlindung daripada kesesatan yang Arhamar Rahimin. Jangan kau sesatkan hati kami ya Allah. Jangan kau sesatkan perkataan kami ya Allah. Yang kau sesatkan segala amal tubuh badan kami ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kurniakan atas kami kasih sayang-Mu sehingga saat kematian kami dapat dikurniakan husnul khatimah. Ya Allah, jadikan kami, isteri dan anak-anak kami di kalangan orang yang bertakwa kepada Engkau ya Allah. Ya Allah, campakkan ke dalam hati kami nurul hidayah dan taufik ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, sinarkan hati kami dengan nurul ma'rifah dan mahabbah ya Zal Jalali wal Ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.